Syarat sah semayang kena baca dengar di telinga. Bagaimana kalau orang bisu? Adakah sah tak semayang dia? Pulak dah. Biarlah dia tanya. Baik. Syarat sah semayang ialah kita kena buat rukun semayang. Rukun semayang ada rukun kauli, rukun pekli. Rukun pekli, rukun perbuatan. Berdiri, rokok, iktidal, sujud, duduk terus sujud, duduk tayak akhir. Itu rukun pekli. Faham? Ada satu lagi dipanggil rukun kauli, rukun cakap. Mana rukun perkataan? Takbiratul ihram, baca Fatihah, baca tayat akhir, baca selawat dalam tayat akhir, ucapan salam. Lima ni rukun kauli. Apa makna rukun? Ma yatawaqqafu 'ala sihhatu syai' wa kana juz'an minhu, perkara yang mesti ada untuk mengesahkan ibadat, yang duduk dalam juzuk ibadat itu. Apa makna kauli pula? Al-labzu minasaw, lapah yang mengeluarkan suara. Jadi paling kurang, kalau kita Allahu Akbar, 8 huruf. Alik lang lang he, alik kak bera, mesti dengar di telinga. Tak dengar, tidak sah. Kenapa? Kerana Nabi kata, salu kama ra'aitu muni salli. Semayang, macam aku semayang. Ra'aitu Rasulullah SAW, qama ila salah, summa qala Allahu Akbar. Kata Sayyidina Umar, Nabi aku tengok, bila dia berdiri nak salat, dia ucap, Allahu Akbar. Nampak? Hadis Uthman bin Affan, sami'tu Rasulullah, kabbara biqauli Allahu Akbar. Aku dengar sendiri, Nabi kata, masa nak semayang, Nabi takbir, Allahu Akbar. Bunyi. Faham lagi? Kita mari. Tidak sah. Itu bukan mazhab Syafi'i. Mazhab ni? Mazhab. Faham lagi? Tak. Habis yang bunyi. Pelahan, tak apa. Allahu Akbar. Sah. Gitu kak Fatihah. Bismillah, siapa huruf? Nun, dolin, ada 156 huruf. Mesti dengar di telinga. Walaupun perlahan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Sah. Nah, kalau tidak sah. Faham? Jaga hati-hati. Kerana apa? Kerana Nabi kata, la salata liman lam yakra' bi fatihatil kitab. Tak sah semayang orang yang lam yakra', tidak membaca. Qara'a yakra'u qira'ah. Qira'ah itu bersuara. Al-isma' binafsih, dengar di telinga kita. Faham? Berat sekali, tak bunyi terus mulut. Faham? Rasa nak njar tang muka. Dah mana takbir? Syarat sah semayang takbiratul ihram. Apa makna semayang? Aqwalun wa af'alun muhtatahatun bi takbir wa muhtatamatun bi taslim. Semayang ialah ucapan-ucapan dan perbuatan-perbuatan start dengan takbir, habis dengan salam. Dah mudah kata benda tidak sah walaupun semayang 40 tahun. Nampak? Ada orang Fatihah gini. Okey, sesat. Orang bisu tak wajib bunyi. Apa? Pasal dia bisu. Kalau nak suruh bunyi juga, sampai kiamat tak semayang dia. Faham? Jadi orang yang wajib bunyi, orang yang tidak bisu. Orang yang bisu, mastata'tum iza amartukum bisyai' fa'aluhu mastata'tum. Bila aku suruh kamu buat sesuatu amalan, kamu buat sekadar kamu. Dah kamu bisu, tak apa, gerak bibir saja sudah memadai. Faham? Tak apa. Pasal apa? Bisu.